Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, video ni saya buat untuk revision ya sebagai preparation uh, student dalam menghadapi final exam nanti. Okey, jadi antara topik yang bakal masuk untuk final exam nanti adalah topik national income accounting. Okay, so ni contoh soalan yang berkemungkinan boleh keluar nanti So, macam mana cara menjawab? Ya, uh, first kali nombor soalan jangan lupa Ya, tulis nombor soalan dahulu Question ni adalah soalan pertama Jadi, untuk jawab A ya, Dia suruh kira net factor income abroad Net factor income abroad Jadi formula dia ya yeah, formula dia adalah factor income ya yeah, factor income from abroad akan ditolak dengan factor income paid abroad Okey So dia akan dapat jumlah 18,900. <coughs> Kita akan tolak dengan uh, paid abroad dia 15,000. Okay. So keseluruhan jumlah dia adalah RM3,900 million. Ya. Yeah. Satu. Untuk B. GNP gross national product at market price kita akan ambil value GDP MP kita tambah dengan net factor income abroad yang atas tadi so value uh, GDP MP adalah 98500 kita tambah dengan 3900 yang kita dapat tadi Ya, so keseluruhan kita Calculate, guna calculator dapat Seratus dua Empat ratus Okay, itu untuk B lah, untuk C Soalan tanya You calculate GNPFC Ya, bila FC dia ada kaitan dengan Subsidi dan indirect tax So kita ambil value atas MP, Value B tadi, tambah subsidi ya kita akan tolak dengan indirect tax so jumlah atas tadi 102400 ya kita tambah dengan subsidi dekat sini 6200 refer table ya ambil daripada table tolak indirect tax 3600 So tekan kalkulator kita dapat RM105000 million. Okey. Alright dan yang terakhir adalah di di pengiraan untuk national income. Ya, nanti tulis penuh tau dalam FDZ. Jangan tulis short form macam saya ni. National income. So jumlah atas, jumlah C kita dapat tadi iaitu GNPFC kita akan tolak dengan depreciation, ya. Susut nilai. So value atas tadi 1.05 000, kita tolak dengan Refer kepada depreciation Kita dalam ni Adalah 4400 So kita tolak guna calculator Kita akan dapat 100600 million RM1,000,000 Okay Alright uh, So kena ada jalan kira First kali kena ada formula Formula kena tulis guys Ya yeah? Setiap pengiraan ni kena tulis formula dahulu Lepas tu baru masukkan nombor Ya, calculate, guna calculator baru bagi jawapan uh, Itu cara nak dapat 2 markah Kalau tak ada formula ni Ya, paling banyak pun you dapat 1.5 je Okay uh, Okay So, buat revision untuk soalan nombor 1 Next, kita pergi soalan nombor 2 Okay Okay Uh, chapter kedua yang bakal masuk untuk final exam di semester adalah national income equilibrium. So ini contoh soalan yang boleh uh, berpotensi masuk untuk final exam nantilah ya. Yeah. Uh, mungkin ada perubahan dalam nombor-nombor dia ya. Yeah. So kita kena praktis cara macam mana nak jawab A sampai C ini. So first kali nombor soalan jangan lupa question 2. Okey, A dahulu. Macam mana nak jawab A? A dia dia tanya berkenaan dengan MPS. MPS formula dia 1 tolak MPC, ya. Yeah? Disebabkan C kita ni adalah 120 tambah 0.6 YD. Berapa MPC dia ni? Ini adalah MPC 0.6. Ya? Yeah? Ha, 0.6 ni adalah MPC. Jadi, kita masukkan dalam formula 1 tolak NPC maksudnya 1 tolak 0.6 so jawapan dia 0.4 ah ha, itu je jawapan dia jangan letak RM jangan letak peratus value dia value tunggal 0.4 itu untuk B eh, untuk A sorry untuk B ya dia suruh cari Y berapa Y ya ha, so kita akan guna formula Y sama dengan C tambah I tambah G tambah x tolak m. Okey. Guys, yang dalam yang dalam soalan dia bagi semua ada c ada i ada g ada x ada m ada t ni kita tinggalkan dahulu, ya. Yeah? Uh, t ni kita akan masuk dalam YD ni nanti ya? Yeah? YD ni nanti dia akan jadi Y tolak T ya? Yeah? YD ni akan jadi Y tolak T uh, eh? Dekat mana? Dekat sini lah YD ni Jadi kita selesaikan yang uh, kasar ni dahulu ya yeah. y sama dengan c masukkan value c 120 tambah 0.6 yd itu c i pula i adalah 100 G pula, G adalah 200 Tambah X kita 430 Tolak M kita 200 Okey C tambah I tambah G tambah X tolak M. Okey, settle. Kita kira dahulu nombor bulat ni. Ha, uh, nombor yang tak ada huruf ni kita selesaikan dulu. 120 tambah 100 tambah 200 tambah 430 tolak 200. Ya, yeah. so tinggal 0.6 ID ni. So kita calculate dahulu iaitu kita dapat 650 tambah 0.6 yd. Ha, kita dah rangkum kalkulit semua ni. Ya dapat 650 tambah 0.6 yd. Okey, dan baru kita keluarkan yd dia ni jadi y tolak t. Y sama dengan 650 tambah 0.6 sekarang Y tolak T. Okey. Baru kita boleh bawa masuk T yang 50 tadi. 650 tambah 0.6 Y kita kekalkan Tolak T T kita berapa? 50 Yes, kita letak 50 kat situ Ya yeah. Then, kita selesaikan 1 per 1 0.6 darab Y berapa? 0.6 darab 50 berapa? So, Y sama dengan 650 Tambah 0.6 darab Y dapat 0.6 Y 0.6 darab 50 dapat 30. Jangan lupa negatif ni ada. So tolak 30. Hmm, kat situ. Okay. Ha, dan kita boleh selesaikan 650 dengan tolak 30 ni. Dia akan dapat Y sama dengan 620. Ya, yeah. tambah 0.6Y Ok So ini pergi belah sana Tambah tu jadi tolak Y tolak 0.6 y dapat 620 y ni satu y tolak 0.6 y kita dapat 0.4 y 620 okey 0.4 dengan y ni darab pindah belah sana jadi bahagi so y sama dengan 620 bahagi dengan 0.4 kita dapat y sama dengan rm 1550 million Ha, okay Itu Untuk B Lepas tu C Kita tak boleh lari ya soalan ni dia akan minta C juga So C kita saya tulis kat tepi C kita bentuk macam mana ha, Dia suruh buat curve Ya Curve kita kita akan ada Y Dekat situ kita akan ada Keluk kita uh, Y ni apa Y ni AS Ya kita ada AD kita kat sini apa dia? AE kita kat dekat sini adalah C tambah I tambah G tambah X tolak M dekat situ. So ada titik persilangan. Titik persilangan ni kita pergi kepada pendapatan negara. Dapat berapa ni? Ha, okay kita letak situ. 1550. Ya. Ah jadi soalan tanya. Um, ada apa? Full employment dia dekat RM2,000 So mana RM2,000? RM2,000 mestilah ke kanan Ya yeah? Dia bukan ke kiri Kita, kita start daripada kosong RM1,000 lebih dulu baru jumpa RM2,000 So dia berada dekat kanan Ah ha, Bersilang dekat situ kita buat lagi satu kilo AE dekat atas dia Okay ni adalah AE selepas full employment Ini adalah Y untuk full employment Jadi kita ada Uh, ruang dekat situ ruang dekat sini kalau duduk belah kanan kalau YFE ni duduk belah kanan maksudnya ada deflationary gap ya yeah? deflationary gap uh, sebab dia belah kanan kalau YFE ni duduk belah kiri contoh macam dia kata full employment dekat sibu sibu mesti duduk belah kiri kan Ya, yeah. so kita kena buat lagi graph dia satu dekat sini. Okey, so kalau duduk belah kiri dia adalah inflationary gap. Ya, yeah. uh. untuk gambar rajah ni dua markah, perkataan deflationary gap ataupun inflationary gap ni satu markah. Okey, itu untuk C. Uh, Okey. Uh, jadi you ingat ya, you kira nanti sebab saya dah bagi tahu uh, nombor-nombor ni mungkin berubah C I G X M T ni m tak sama nanti. Okey, tapi cara pengiraan dia sama. So depends nanti dia bagi value berapa. Kalau value full employment tu lebih besar, maksudnya dia duduk belah kanan. Ada deflationary. Kalau value full employment tu kecil, ada dia duduk belah kiri, so ada inflationary gap. Okay. So, itu untuk question 2. Next, calculation untuk question 3. Okay, untuk soalan ketiga. ya yeah. Soalan ketiga akan masuk untuk chapter balance of payment. Ya. Yeah. Chapter kedua terakhir uh, untuk macroeconomics Jadi uh, soalan dia lebih kepada um, apa? pemikiran lebih sikit lah dekat sini ya. Um, dia suruh you isi table ya yeah, supaya dapat value mencedai straight balance macam ni. Balance in current account macam ni. So first of all, nombor soalan kena tulis. Okay dan you kena copy balik semula ya yeah, soalan tu dalam uh, kertas jawapan Jangan sesekali tulis jawapan atas soalan ya uh, Sebab akhir um, exam you all akan bawa balik soalan ni uh, Ramai student yang tertinggal uh, Soalan ni dia tak jawab Kenapa? Sebab dia jawab dalam kertas soalan Dan kertas soalan tu dia bawa balik So dalam kertas jawapan dia tak ada jawapan untuk soalan macam ni Okey. So kalau nampak table, ya, yeah, salin semula table tu atas kertas jawapan dan barulah you jawab. Okey. Mencerdas break balance 22400, ya. Yeah. Ini uh, untuk soalan ni ya. Yeah. Soalan ni. Soalan you dapat nanti mungkin value dia lain. So cara dia macam mana? Jumlah export dengan import ni, ya. Yeah. Hasil tolak dia mesti dapat 22400. Ha, ah, ya. Yeah. Tolak dahulu export dengan import. So macam saya ni saya letak value contoh sahaja ya 30,000 tolak 7,600 kita akan dapat 22,400. Ha. Ah, Okey. Jumlah ni kita tolak dulu dua ni. Okey. Kita tolak dua ni kita dapat atas 22,400. Dan jumlah ni dua dua empat ratus ni kita tambah dengan yang bawah ni tiga tiga yang bawah ni, hmm. ya kita akan dapat satu enam lapan kosong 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 jumlah ni. Ha, Kena faham ya. Ha, jadi kalau ikut kepada table ni macam mana kita tulis? Okey. Export tolak dulu. Import dapat. 22400 Export, tolak import dan kita tambah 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 dapat balance yang bawah ni 168000 ya yeah. ingat ya yeah. Export, tolak dulu import lepas tu kita tambah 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 kita akan dapat 168000 ni uh, okey faham ya yeah? Ah ha, macam mana you nak buat revision nanti? Okay. You nak buat revision nanti cuba you tukar nombor ni. Nombor macam district straight balance ni. Nombor balance of current account ni. You tukar kepada nombor lain dua-dua ni. Then you cuba uh, isi pula table ni. Uh, dapat tak jawapan dia? Kalau dapat jawapan dapat sama value macam yang kedua atas ni. Maksudnya value yang you letak ni betul lah. Ya. Yeah. Ini contoh saya. 330,000 30, tolak 700, 7,600 kita dapat 22,400. Okay. Ha, uh, so ni 22,400. Tambah 100,000, tambah 30,000, tambah 15,600 dapat 168,000. Hmm. Okay. Export tolak import tambah servis tambah net tambah current transfer dapat yang bawah okey so itu cara jawab soalan nombor 3 next soalan esei Ah ha, ini contoh soalan esei ya yang berpotensi untuk masuklah ya ha, so saya nasihatkan kepada you all uh, cari jawapan dia ha, uh, ya yeah. Nampak soalan ni tak ada list down ya. Soalan ni semua pasal discuss. Ah ha, okey. Bincangkan, bincangkan. Ah ha, semua pasal bincangkan dekat sini ataupun explain terangkan. Maksudnya apa? Maksudnya kena ada sedikit explanation tulis. You kena goreng juga. Jangan list down je jawapan dia, ya. Sebab ni 10 markah ni, ah ha, jangan buang 10 markah tu. Okey. Sepuluh markah ni kurang-kurang satu muka surat kena penuh jawab ni Haa, sepuluh markah Ya, yeah? so tengok soalan Ya, yeah? cuba cari dulu jawapan dia apa Haa, uh, jangan lupa study dengan kawan-kawan yang lain oh, Okay, that's all Ya, yeah? good luck guys Good luck untuk final exam Ah uh, study smart Bye-bye, Assalamualaikum